Assalamualaikum dan hai. Jadi hari tu saya ada buat full time Lazada birthday sale. Saya tanyalah peranti apa untuk kita unbox kan, dan jawapannya paling ramai vote Samsung M31. Saya pun agak terkejut lah, tengok mula-mula tengok Samsung kan. Alah, Samsung biasalah, harga dia mahal kan, spek biasa-biasa. Tetapi bila saya tengok dari segi spek dia, dia ada spek yang gila. Nak tahu gila ke tak? Jom kita unboxing Samsung M31. Jadi kita tengok dari segi kotak dia, okey, dekat depan ni kita nampak kotak yang agak menarik. Kat depan ni ialah peranti M31, anda tengok, okey, memang colourful. Dekat bahagian kiri dia kita tengok Samsung Galaxy M31, dekat kanan pun tak ada, itu ialah warranty Samsung. Kalau anda tanya saya kan, kotak dia memang dekat-dekat lebih kurang sama je macam Samsung Galaxy A51 yang saya dah unbox hari tu. Tetapi apa yang menarik tentang Samsung M31 ni ialah dia dijual dengan harga RM799 semasa Lazada sale. Saya pun agak terkejut lah kan, RM799. Tapi kita tengok spek dia dulu. Kalau nak tengok spek dia, dia ada screen Super AMOLED. Super AMOLED RM799, murah. Tapi apa lagi yang best? So saya pun tengok lah lagi, apa benda spek yang best kan. Dia ada kamera 64MP. Weh, padu 64MP. Budak kita ada pula Super AMOLED. Harga dia jual RM799. Scam kot Samsung ni. Tapi dia jual dengan Lazada Mall, takkan scam kan. So tak habis lagi, spek yang paling gila sekali dekat Samsung M31 ni ialah bateri dia, iaitu 6000 mAh. Saya ulang sekali lagi, 6000 mAh, bukan 5, bukan 4000. So bila 6000 mAh, memang monster lah dia punya bateri tu. So awal-awal kotak ni macam biasa, kita ada satu sampul kecil, dan sampul ni okey, ringan. So maksudnya dia tak ada casing, cuma dalam sampul ni kita adalah duit raya bukannya, tapi quick start guide dan juga warranty card. Alright, dan inilah dia kita punya Samsung Galaxy M31. Dia ada Infinity U display, quad camera, dan paling gila 6000 mAh. Tapi bila saya fikir-fikir balik, betul ke Samsung ni kan, macam tak masuk akal pula bila baca-baca balik kan. Ha, time ni kita nak check betul ke tak Samsung jual, takut dia scam je. So inilah dia Samsung Galaxy M31. Okey, apa yang saya nak cakap ialah dia punya belah tepi ni ialah curve, dan dia sebenarnya agak berat jugalah, macam saya pegang Realme 5. Mungkin sebab bateri dia besar kot, sebab itulah dia agak berat kan. So tengok Samsung M31. Okey, kita letak tepi dulu. Kita tengok kat bahagian bawah ni. Ui, lebih kurang macam A51 je. So kat bahagian atas ni kita ada, inilah dia earphone. Alright, kemudian kita ada kabel. Okay, kita ada kabel USB type C. Okay, bukan micro USB. Nice, terbaik Samsung. Kemudian kat sini kita ada SIM adapter tu, dan dekat sini kita ada ini dia, adapter adaptive fast charging. So dah tengok dia punya output. Okay, dia punya output ialah 9V 1.67A ataupun 5V 2A. Okay lah, ada fast charging, betul lah. So dia kata ada Super AMOLED dekat bahagian screen. Jadi saya set up dulu, kita tengok betul ke tak. Selalunya kalau Super AMOLED, dia ada fingerprint dekat bahagian screen. Okay, fingerprint, tengok ada kat mana. So dia kata scan your fingerprint. Okay, fingerprint dekat bahagian belakang. So Super AMOLED mesti ada rasanya. Cumanya dia punya fingerprint tu bukan kat skrin lah. Tak apalah, dengan harga RM799 kan, saya rasa okey je. Cumanya benda yang saya was-was kat sini ialah dia punya chipset. Dari segi spek memang kita tengok memang padu dah. Dia ada 6000 mAh, dia ada kamera 64MP. Tak percaya nampak dia tulis 64MP. Tengok tu, 64MP. So saya pun fikir-fikir balik, ish, biar betul ni. So memang kena masuk juga review saya, memang macam mana pun kena masuk juga. Dan inilah peranti pertama saya yang saya unbox untuk bateri sebesar 6000 mAh. Dah rasa macam takut lah pula nak charge dia kan. Tapi saya rasa tak kot, nampak macam dia punya fast charging pun tak adalah laju sangat. 15W tu okey lah, ada fast charging tapi tak terlalu tinggi. So sekarang saya dah habis setup. Okay, first kali apa yang saya nak cakap ialah dia punya screen tu betul Super AMOLED. Dan apa yang saya boleh cakap ialah dia punya screen ni memang lawa habis. So kita terangkan brightness paling tinggi, tengok. So inilah first time saya guna Samsung, dan saya rasa puas hati dengan apa yang saya bayar. Dia macam saya guna dulu ialah Samsung Galaxy A20. Dia ada harga yang di bawah harga RM500, dan dia ada spek padu, dan juga dia punya screen ialah AMOLED. So inilah peranti yang kedua saya cuba daripada Samsung yang saya paling puas hati. So saya nak tangkap gambar sikit. Okay, saya tangkap gambar sikit eh. Oi, lawa kamera dia, 64MP kan. Cuma kalau anda tengok dia macam ada sikit-sikit lag kan. Tapi tak apa kot, tak ada masalah kot.
So kamera depan dia ialah 32 megapiksel. Huilah, walah kamera dia. Memang puas hati. 799 dapat macam ni, nak apa lagi? Ha, jadi apa pendapat anda tentang Samsung Galaxy M31? Saya rasa lah kan, kalau peranti ni dijual lagi dengan harga 799 kat pasaran online, mesti ramai yang beli. Cumanya untuk gamers tu, saya tak sure lah adakah anda akan beli, sebab saya pun tak test lagi gaming dia macam mana. Lagipun saya pun tak apa sure chipset apa yang digunakan oleh Samsung Galaxy M31 ni. Tapi jangan risau, saya akan ulas segalanya. Saya akan bagi semua detail yang anda nak dekat review Samsung Galaxy M31. Jadi jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.